Kau tahu mana aku nak mula. Sejak aku hidup dengan Fir, banyak benda tentang dia yang aku baru belajar. Setiap hari, ada saja perangai baru yang aku baru kenal. Dah makin lama, kau buat apa di sini? Ada saja benda yang aku curi ke? Tidak. Tidak. Tidak, saya buat Hah? sana. Kau oh, suruh apa pada saya? Kau ingat tak dulu pasal rantai, aku pernah ke pasal rantai? rantai tu Sofia aku sentuh sikit pun tak boleh dia jadi marah okey faham aku dah buka rantai tu rantai tu tak apa-apa okey aku ketepikan pasal benda tu dekat kampung Bi dulu masa dekat kampung tengoklah kenapa tak pasal eh, kenapa tak dia masuk bilik air aku buka bilik air tu dia toleh ada serbuk putih dekat hidung dia serbuk putih dia? Itu adalah antara sedutan ramai yang menunjukkan bagaimana kecurigaan uh, pasangan hmm. uh, lakonan uh, Fiza Filzah tadi. Uh, <laughs> sebenarnya, oh, <laughs> Mira Zah. Saya kalau berlakon dah jadi botak ini. Ah, ah, tapi kalau awak jadi wanita kecurigaan awak mungkin sampai ke tahap itu mungkin mestilah apatah ah. lagi seorang isteri kalau penonton bersetuju kan. Ah mm. kadang-kadang isteri ni dia macam ada telepati, dia boleh ada insting, ada rasa apa yang uh, di dirahsiakan, apa yang berlaku. Tapi kita orang kata jangan ikut perasaan sangatlah. Okay, so, kita, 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 saya, kita perempuan kita, ni kita, ah. perempuan ini, kebiasaannya diberi kelebihan menjadi penyiasat. Ah ya ah. ah. itu saya setuju ah. tapi nak tahu kita setuju ke tidak? tidak dan bagaimana ke tahap kecurigaan dan juga kepercayaan kita bersama dengan tetamu-tetamu kita pada hari ini. Mm -hmm. ha, kita bersama dengan di ujung sana dulu, ha, sentiasa kacak bergaya Cik Saiful <laughs> Barilman Osman, <laughs> motivasi kita dan juga sahabat saya Bigo dan wow. pasangannya yang mungkin curiga ataupun tidak kita <laughs> tahu <tid> lagi Linda Hashim. <tid> Perbaga gaduh ni topik ni. <tid> okay. Tak apa kalau, kalau kita nak gaduh pun gaduh aman je kat sini. <tid> <tid> yang lain tu kita PM tepi kat belakang. Okey, <tid> <tid> okay. kalau kita cakap tentang rahsia ni <tid> uh, kepada ketiga-tiga panel kita, rahsia ni satu perkara yang susah juga untuk kita um, uh, terjemahkan Betul. sebab ia mempunyai pemahaman yang berbeza mengikut individu-individu hmm. tu. Sebab ya. ada Betul. setengah orang dia rasa macam benda ni ni harus dirahsiakan. Bagi orang lain pula mengatakan itu tak ada apa-apa dah, tak payah rahsia. Kita mulakan dengan Cik Saiful dulu. Hmm. Kalau kita cakap tentang rahsia ini, Cik okay. Saiful, sejauh mana rahsia ini sebenarnya... Um, satu perkara yang boleh dilihat penting juga dalam hubungan rumah tangga sebenarnya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua uh, penonton wanita hari ini uh -huh. uh, setelah lama tak bersua <laughs> kan uh -huh. jadi Allah Subhanahuwataala soalan baik daripada fizah tadi kerahsiaan eh. kita nak membincangkan tentang kerahsiaan ini uh, so first sekali kita kena tengok tentang topik kita pada hari ini uh, topik kita yang kita membincangkan tentang pasangan yang berahsia tu dia akan mengundang curiga tu sendiri uh -huh. baik uh, pertama-tama kita kena tengok dulu fizah eh uh, manusia ni ciptaan tuhan kepada manusia ni ada dua jenis Uh, satu yang introvert satu yang extrovert itu dalam psikologi. So yang introvert ni dia more kepada manusia yang kebiasaannya uh, dia suka tidak berkongsi kan uh, apa yang ada dalam dia. dia lebih selesa begitu. Dia tak salah tetapi dia lebih selesa keadaan macam tu. Yang extrovert ni dia lebih suka open, dia lebih suka berkawan dan sebagainya maka dia adalah ditakdirkan menjadi manusia yang jenis seperti itu. Baik. Dalam hal ini key okay. uh, adakah sesuatu uh, kerahsiaan itu kita patut kongsi ataupun tak patut kongsi dengan uh, pasangan kita dia bergantung balik kepada antara dua kemudaratan pilih yang paling kurang mudarat okay so maksudnya kalaulah kita menceritakan perkara ataupun sesuatu isu tersebut dengan pasangan kita Uh, mendatangkan kemudaratan bergaduh dan sebagainya sampai Farid kena tidur luar dan sebagainya oh, contoh, saya juga. contoh, ah. contoh ah. Ya? Ah. so adalah lebih baik atas pertimbangan yang waras maka uh, lebih baik uh, disembunyikan hmm. uh, tapi kalau perkara tersebut uh, kita rasa ianya uh, tidak ada masalah untuk kita kongsikan dan kita lebih memahami uh, siapa pasangan kita dan sebagainya ialah dah dah hidup lama dan sebagainya uh, so kita tahu dan sebagainya uh, so kalau kita rasa benda tersebut tidak mendatangkan kemudaratan uh -huh. ianya tidak jadi masalah untuk kita share hmm. uh, perkara tersebut tetapi saya yakin dan percaya penonton rumah pun ada pengalaman untuk hidup dengan pasangan masing-masing uh, satu perkara lah uh, biguh, ya, yang kadang-kadang orang lelaki ni kita ni lelaki ni saya sendiri nampak berdua memang serius topi-topi hari ni serius Okey, okay. ha, Kita kena gelak sikit sebab mm. tiga-dua kan okay. Jadi orang lelaki ini dia ada satu uh, Biasanya pengalaman dalam hidup dia uh, Kalau dia menceritakan Sesuatu perkara tersebut kepada pasangan dia Sebagai contoh Dia akan melihat respon daripada pasangan tersebut Negatif ataupun positif mm -hmm. Seandainya respon tersebut sebagai contoh Barin balik rumah dia bagi terserah so, uh, istri dia Yang abang dapat bonus uh, Dapat bonus uh, 100 ribu Contoh mm -hmm. kan Amin. Isteri pun senyap kan? Tapi cukup Nanti dia seminggu ya kan isteri pun keluarkan balik buah yang diceritakan tadi eh awak kan dapat bonus 100 ribu tu gunalah duit itu habis kalau duit itu dulu ah maksudnya dia menggunakan poin yang dikongsikan oleh suami tersebut untuk mengenakan kepada suami balik ah, semula ah, maka pada ketika itu kebiasaannya uh, tak kisahlah sama balik suami ataupun isteri, pada ketika itu dia akan memilih untuk tidak menceritakan. Ceritakan. Oh, maka dia akan okay. untuk merahsiakan Alright. so itu perkara yang biasanya terjadi dan kali Sedikit sebanyak ni kita nak rahsia atau tidak beritahu atau -berita, tidak kita tengok juga karakter pasangan yes, kita. Mm. Tengok ah. pada karakter pasangan sama ada suami ataupun isteri. Okey, bigo sabar ah. kita dah tanya lelaki. <laughs> yeah, yeah. Kita tanya pada wanita. <laughs> Okey. Lah. <laughs> okay. Bila bila cakap pasal pasal pasangan, kepercayaan, kecurigaan ni. Zaman sekarang zaman dulu uh, sangat sangat mudah kita nak tengok kalau pasangan kita berhasia tapi sekarang ni macam-macam perkara boleh menimbulkan curiga daripada tali telefon daripada keluar daripada bersosial dan sebagainya. Jadi kalau Lindas ni dengan dengan bingo ni pernah tak rasa okey apa yang boleh menimbulkan kecurigaan kalau anda sebagai suami isteri lah supaya bigo dapat tahu secara langsung ni dipandang Farid. kan? boleh menimbulkan kecurigaan eh apa, rahsia apa, apa? Rin kau dah PM tepi ke belum tadi belum apa? aduh Rin dululah masa mula-mula kahwin tu kita tak berapa kenal sangat dengan pasangan kita kan mm -hmm. so masa tu setiap langkah dia kita macam perhatikan apa dia buat dia keluar dengan siapa yeah. dia bergaul dengan siapa mm. bercakap dengan alah kawan-kawan dia siapa masa tu baru kita nak kenal kan jadi masa tu memang kita banyak saya banyak curiga jugalah pada mm -hmm. dia kan okey fikik okay. fikiran kita pun macam sebab kita tak kenal dia 100%. Hmm, so, bila kita dah, pun kawan tak lama aa, masa kita kahwin. Memang so, saya tahu background mm, dia. Semua suami macam pun handsome. Mana? Ha? Allah Allah. Suami abad pun handsome. <laughs> isteri pun tak kurang lawanya. <laughs> ah. <laughs> Lepas tu bila dah lama-lama, kita dah uh, anak pun dah tiga kan. Kita pun dah tahu perangai masing-masing. So cakap kira tak apalah dia hal dia, dia nak pergi mana pun saya tak pernah ambil tahu. Hmm. Uh, bukan tak nak ambil tahu, uh, tak perlu tahu. Sebab di, saya rasa lama kelamaan, uh, curiga tu adalah satu penyakit yang tidak sihat. Ah uh, maknanya hmm. macam bila benda tu ada dalam diri kita, dalam diri saya saya jadi macam tak tenang. Ah uh, saya jadi hmm. macam kenapa saya nak kena fikir masa Jadi benda tu aja jadi masalah padahal benda tak ada masalah. Jadi nak tidur pun macam uh, apa? Tak boleh lah kan jiwa mm -hmm. dengan kita dengan anak-anak lagi apa semua nak fikir kan? Nak fikir pasal suami, mm -hmm. nak fikir pasal mm -hmm. life apa semua. So macam saya letak benda tu tepi macam tak perlu saya nak curiga apa-apa. Mm -hmm. Ini kuasa Allah ng Allah mm -hmm. yang um, Tentu kan kalau kata nasib saya, suami saya, belakang saya, belakang saya dia buat benda yang saya tidak suka pakai okay, itu saya reda je lah. tak kisah. Dengan live ni yang open. Itu adalah kita, kita, ah, itu adalah TV saya ah, saya punya kira pendapat saya lah. Lama-lama ah, saya dah memang datang. Percaya, percaya lah. Percaya, percaya lah. Okay. Kita ada komen di Facebook tapi kita akan bacakan sebentar yeah. lagi. Kita tanyakan mm -hmm. dulu kepada uh, Bigo. Macam apa yang dikatakan oleh Linda sendiri kan pada peringkat awal tu memang ada rasa curiga dan para suami dan lelaki jangan salah faham. Curiga seorang wanita itu bukan uh, wanita itu uh, nak marah ke ataupun sahaja menimbulkan rasa curiga itu. Mm -hmm. Curiga itu disebabkan oleh rasa yang sayang. Takut betul. kehilangan. Yeah, betul lah. Ini betul. para suami dan lelaki harus faham. Betul tak, Linda? <laughs> oh, oh, oh. Tapi, <laughs> okay, <laughs> kalau kita kata daripada permulaan dan dicurigai dan apa yang dia rasakan curiga itu adalah benar. Dan uh, sampai ke bertahun-tahun-tahun begitu akan betul. jadi ha. satu masalah pada dalam uh, rumah tangga tu betul tak? Okey. mana encik benda itu akan keep continualah pada uh -huh. lama kan? Curiga Linda Linda pada peringkat awal sahaja. Uh -huh. Curiga disebabkan rasa sayang, takut kehilangan dan sebagainya. Uh -huh. Apabila usia perkahwinan sudah berjadi lama, uh, ia juga mematangkan hubungan itu. Jadi Linda sendiri macam katakan tadi dia dah bukan tak peduli tapi dah kurang uh, tanya. Uh -huh lebih ada rasa kepercayaan itu kepada Bigo Tetapi hmm. dengan kepercayaan yang diberikan oleh isteri sendiri Bigo ada tak Bigo ada rasa macam eh tak ada apa nak rahsia kepada isteri ni sebab isteri ni memang senang nak berkomunikasi mudah untuk menerima dan curiga tu juga dah tak ada Betul. macam mana Bigo sebenarnya um, daripada awal Bigo berkahwin dengan Linda pun uh -huh. Bigo seorang yang tak percaya langsung dengan dia uh -huh. jadi um, macam handphone saya ke apa she um, she can always open and check uh -huh. sebab saya jenis, -jenis macam tu uh -huh. lepas tu sebabkan pengalaman mungkin yeah. saya lebih tua daripada dia uh, jadi bila saya settle down dengan dia saya dah tak ada benda yang saya fikir yang perlu saya curiga tentang dia sebab dia yeah. dah jadi my wife she will be at home yeah. benda yeah. tu kita tahu rutin tu every day tinggal lagi pada saya um, Definisi curiga ni, uh, Definisi rahsia ni, Sebenarnya uh -huh. ada dua. Satu, Rahsia untuk kebaikan, Contoh kita nak buat surprise birthday, yeah. Benda macam tu. Okey, okay. uh, Satu uh. lagi, Rahsia yang sebenarnya, um, Akan mengundang, Nilah, Akan mengundang curiga dalam uh, pasangan tu. Uh -huh. And rahsia yang saya cakap yang ni, Yang saya tak ada sebenarnya. Uh -huh. uh, dengan Linda, Dia boleh, Dia boleh you know, Go through anything lah. Jadi, uh, pada saya sebenarnya untuk dia yang um, ada rasa curiga pada saya itu uh -huh. sebab mungkin dia uh, lebih muda lepas tu saya kawan dengan dia tak lama. Uh -huh. So, for me it's fair. Fair enough lah untuk dia uh -huh. rasa macam tu. Di peringkat awal lah kan, hmm. perlu juga ada sedikit curiga dalam hubungan rumah tangga eh, sebenarnya tu. Sebenarnya perlu. Se untuk, Kenar, men untuk, untuk menyemarakkan lagi lelaki, lelaki, lelaki pun wanita. ni apa kena ada Tapi saya, saya rasa, ha. saya ha. dengan Bigo. saya rasa dia lagi cemburu daripada sebenarnya, saya. Sebenarnya, sebenarnya. Okay. Ha. Tapi saya tak bukan boleh. jenis... Kenapa? <laughs> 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 tak tahu tu balik. Sebab isteri muda? Uh, Bukan um, Ha. Lah, Ainatul juga asal kan? Kalau visa ya, lah, berapa tahun je. Kalau orang kata siapa tak sayang bini ya. Contoh <laughs> ah. macam tak, tu lah. Mungkin dah. sebab saya tak jealous terlalu macam ada hmm. orang dia terlalu jealous tahu. Ah tu siapa telefon tu? Ah tu pergi mana tu? Ah keluar dengan siapa tu hmm. macam ah benda tu saya tak buat pada dia. Jadi hmm. dia rasa macam eh aku ni tak ada bini aku ni tak sayang aku ke kan? Jadi hmm. dia yang jadi macam tu dekat saya. Automatically dia dia ah, macam ah, sayang siapa telefon tu? Eh Vita kau siapa telefon tu kalau uh. tak bagi tahu nanti mesti dia tanya juga kan padahal kawan-kawan je call ke family call mesti nak tanya siapa call tu ah mm -hmm. uh, nak mm -hmm. pergi mana nak keluar dengan siapa ah uh, pakilah mm -hmm. dia kena uh -huh. lah benda tu semua lah uh, kan? benda-benditulah nah. <laughs> sebab saya jenis yang mm -hmm. uh, maksudnya kalau misalkan kata kita tahu conversation wife kita dengan uh, kebiasaan orang yang dah biasa dan mm -hmm. kita tahu uh, dia um, sedikit sebanyak dalam rumah tangga ni bila berpasangan whatever secret you trying to keep Um, your wife or you yourself, you can smell it. Hmm. Ah. lambat so, laun kita mesti kan? mesti kita akan ah. ada benda oh, itu itu yang orang kata ada ah. insting itu yes. ah. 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 ada, okay. ada, ada kena tu. mengena seperti mm. mana dia, ah, dalam ah, ataupun komen Facebook kita ni daripada oh nama, nama merindu <laughs> normally <laughs> isteri selalu akan cepat perasan jika pasangannya menyembunyikan sesuatu lagilah jika hal yang tidak diingini cepat sangat isteri akan merasainya rahsia besar macam mana pun satu hari pasti akan isteri dapat tahu lebih baik terus tegang aja tak payah nak simpan syak wak sangka <laughs> sampai bila-bila mm. jadi kepada kawan-kawan Bigo, kalau rasa reply WhatsApp tu berbeza, maknanya Dinda lah yang balas kan. <laughs> kita nak dengar kepada Pak orang ramai, tapi sebelum tu mungkin cik siapa boleh komen sikit daripada apa yang dikongsikan yeah. oleh rakan kita di Facebook. Okay. Katanya isteri boleh hidu, jangan dikongsikan. Tapi kalau kita lihat dari sudut pandang agama pula, hmm. ada yang mengatakan bahawa um, Keburukan. ada keburukan itu rahsia dan keburukan kita ataupun aib kita tak perlu diceritakan kepada pasangan kita hmm. tapi ini yang terjadi dalam kalangan masyarakat kita kadang-kadang masa bercinta kita nak rahsiakan, dah menjadikan rumah tangga lima tahun, sepuluh tahun kemudian mulalah zaman sekarang Timur macam Fahrin kata kan ada balik. DM lah kawan-kawan eh, dulu keburukan. sebenarnya Farin itu pernah bercinta dengan Miss World <laughs> oh ah, contoh dia macam tu. Jadi ini perkara ini yang berlaku dalam kalangan masyarakat kita. Macam mana kita kita rahsia yang sebenarnya pada awalnya tersimpan rapi bagi mengelakkan hmm. masalah hmm. akhirnya menjadi mudarat cik Saiful. Okey, uh, terima kasih. Uh, memang memang benar eh saya bukan dah ustaz uh, tetapi saya terbaca satu hadis yang sahih yang nabi mengatakan bahawa setiap manusia ni uh, Tuhan akan ampunkan kesalahan dan kesilapan dia uh, selagi mana dia yang tidak membuka keaipan itu kepada orang lain. Uh, so maknanya bila mana dia melakukan kesalahan di malam hari, di siang harinya Tuhan tutup supaya orang tak tahu tetapi yang manusia yang Allah tak ampunkan ni adalah manusia yang di malam hari dia buat kesalahan di siang hari dia yang menceritakan walaupun hmm. dah ditutup. So persoalan yang Fiza nyatakan tadi masalah masyarakat yang hmm. mengorek yang mencari dan sebagainya. Baiklah. Uh, saya suka ambil satu pendekatan saja. Uh, kalau kita tak nak orang korek rahsia ataupun keaipan kita. So make sure bahawa kita tidak mengorek dan mencari hmm. kebenaran orang lain. Syantik. Syantik. Uh, mm -hmm. Sebab uh, biasanya biasanya uh, dalam kajian yang saya lihat, kajian yang saya tengok dalam masyarakat, orang yang dia dia dia, dia, dia tidak membawang sesuka hati dia tak jadi tentera netizen yang sesuka hati ni. Hmm. <laughs> eh besar kemungkinan jangan risau. Tuhan akan melindungi hati-hati orang lain untuk Syantik tidak Allah. membuka raipan dia. Hmm. So kalau hmm. dia berwatak dan bertindakan perilaku seperti itu, maka adillah hukum alamnya. Hmm. Suatu masa nanti Tuhan juga akan menjadikan orang lain untuk kuit rahsia dia buka rahsia dia. Mm -hmm. ha, so dan peringatanlah kepada yang di luar sana ya, uh, kalau boleh elakkan diri kita daripada membuka kain penuh. Insyaallah. Ha, so, so minta maaf lah Kadang-kadang ya, telefon yang kita pegang ni kita ha? kita cerita. Oh, alah Fahrin tu dulu pinjam duit aku tak bayar. Contoh. Oh, ha. Ha, kan? ha, contoh lah ha. kan. So pukul 10 kita pukul 10.30 kita mati. So siapa okay. nak padam yang fitnah yang saya fitnah pada yeah, hutang yeah, yeah tu kan? So, dekat status tu uh. Dekat status tu siapa nak padam? Mm. Yalah, kan? So, tak mm, ramai pasangan mm, yang mm, share mm, dia punya mm, password mm. dia dengan pasangan ha. dia. Betul. Ha. Jadi uh, pendek kata dosa tu bawa sampai kubur. Ah ha. so lebih-lebih baik elakkanlah ini pesan saya kepada masyarakat di luar sana mm -hmm. tengok apa-apa isu yang ada dekat alam maya tu semua elakkan daripada respon seandainya kita tak tahu. Betul okay. Kadang-kadang orang dengar. ni dia bercakap pasal orang boleh, orang bercakap pasal dia pula tak boleh. Yes, ha. betul. Ah. Malah <laughs> hal Okey, baik kita dah mendengar pendapat tetamu-tetamu kita, apa kata kita dengarkan pula pendapat mereka di luar sana. Silakan. Tak semua benda lah yang kita nak cerita dengan pasangan. Memang basic eh. Kalau benda, -benda biasa tu kita cerita. Sebagai seorang lelaki, sebagai seorang ketua keluarga, kadang-kadang kita tak isteri kita risau ke kan. So, benda-benda macam -benda kita rahsiakan je lah. Saya tidak pernah untuk merahsiakan segala pihak laku maupun juga pertemuan dengan sesiapa juga. Bagi saya, rahsia tu sebenarnya membawa satu kemusnahan. Kita fikir benda tu baik, kita luahkan. Bila kita fikir sesuatu macam takut yang belah suami terasa kita diam. Tidak perlu berahsia sebab apa? Satu rahsia ni memberi masalah pada sepasang dengan masing-masing. Terpaksa hidup menipu lah, banyak alasan lah, kelek lah, berfikiran. Jadi sentiasa jiwa tu tidak tenang. Macam suami isteri kita dah tahu, especially bila dah kahwin lama kan, kita dah tahu yang isteri dia punya part sensitif dekat mana, suami dekat mana kan. Kalau benda tu kita tengok boleh membawa kepada perbalahan ke pergaduhan ke masa-masa muka why not kita diamkan je rahsiakan je. Suami isteri kita tak boleh berahsia tapi certain part tu macam kita macam akak cakap tadi akak tak nak macam suami nanti terasa. Kalau yang melibatkan dia kalau kita cerita takut dia terasa dia suami kan kita isteri. So bila kita fikir sesuatu benda tu yang baik kita kalau boleh settle kita settle sendiri. Dari segi rumah tangga ni kebiasaannya dia cepat tahu. Sama ada selalu duduk ria-ria, tiba-tiba dah jadi kemurunan. Benda tu akan menjadi curiga. Dan bila mencuriga, sesuatu pihak yang tidak bersetujuan akan jadi bermasalah. Apa pun masalah sebenarnya kita kena bercerita dengan suami. Jadi tak mau bila kita sorok, bila dapat tahu suatu masa nanti benda tu akan jadi dendam. Jadi kepercayaan tu dah tak ada dalam keluarga, dalam rumah tangga. Hmm, itu dia ada macam-macam pendapat daripada penonton-penonton hmm. kita yang sempat uh, dikongsikan oleh rakan wartawan kita sebentar tadi. Kalau kita cakap tentang ataupun dengarkan pendapat mereka tadi, hmm. uh, orang lelaki kata um, nak bagi tahu rahsia kepada pasangan tu kena fikir dulu. Tapi orang perempuan mungkin lebih mudah untuk berkongsi hmm. ataupun bercakap tak ada rahsia. Okay. No secret between Betul. us. Okay. Tapi kalau Farid Ahmad sendiri <laughs> sebagai seorang lelaki dan juga suami, adakah anda perhasia berhasia atau macam mana? Saya itu yang saya nak tanya Cik Saiful tak tapi -ta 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 sebenarnya betul-betul saya setuju apa yang Fiza cakap. Kadang-kadang lelaki ni bukan niatnya berahsia. Ya. Kadang-kadang dia rasa benda tu tak ada apa-apa. Tapi kepada wanita kepada isteri, oi, benda ni patut cerita. Ah, ha, jadi Cita. apa yang saya nak tanya kepada Cik Saiful tu yang mungkin saya juga nak dapatkan jawapannya, bagaimana kita nak merapatkan jurang pemahaman sebenarnya bagi lelaki Oh ini tak payah cerita lah ni. Si aku tak kisah. Tapi bagi isteri mungkin sesuatu yang sangat besar mungkin. Mana yang kita nak berikan okay. patut cerita ataupun tidak. Sama juga isteri kepada suami pun sama juga. Okey uh -huh. uh, pertama ini kita kena lihat ya. Uh, manusia itu Tuhan ciptakan lelaki perempuan cukup berbeza. Uh -huh. Orang lelaki biasanya pemikiran dia benda yang remeh dia tak akan simpan dalam otak dia. Uh -huh. So dia akan tolak tepi. So, uh -huh. Orang perempuan sehingga sedetail-detail perkara dia akan simpan dalam hati dia dan dan kepala dia. Mm. So itu yang kadang-kadang bila orang lelaki tak ambil peduli tentang perkara yang remeh, maka dia rasa benda tu ya, Ya lah, Tak perlu nak ambil tahu lah benda tu kan. Mm -hmm. Bagi orang perempuan dia, dia akan timbul dekat situ, "Ish, dia ni berasa kan aku sesuatu benda ke?" Ah nampak tak? So dia timbul konflik dekat situ. Nombor satu, kena faham bahawa lelaki tak suka per fikirkan perkara-perkara yang remeh kebiasaannya, mana-mana mm -hmm. lelaki yang normal. Dia tak suka fikirkan benda yang remeh. Baik. Nombor dua, apa yang tadi cakap tadi? Um, lelaki ni dia ada dua sebab dia rahsia. Satu, sebab memang dia bersalah. <laughs> dia rahsiakan. Ya, okay. uh, ni gentle eh. So oh, yang kedua gentle. <laughs> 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 yang kedua, senyum macam kan? <laughs> Yang yang kedua sebab kerana sayang dia merahsiakan. Okay. Uh, so yang kerana sayang ni sebab apa? Sebab kalau aku ceritakan yang aku ni tak ada duit, stres bini aku ni gigang uh -huh. kan. Uh, so uh -huh. yalah susah hati. Uh, susah hati dia saya tak nak kerana sayang tak nak dia susah hati, tak nak dia orang kata bad mood dan sebagainya, lebih baik aku rahsiakan. Okey. Ah uh -huh. uh, Kebanyakan lelaki mengambil pendekatan untuk merahsiakan kerana sayang. Ya. Tapi Bigo, kalau terlalu banyak berahsia pula, ini mungkin boleh mengundang kepada perasaan lain. Bukan saja curiga, tapi mungkin boleh menimbulkan uh, rasa marah, hmm. rasa tak senang hati, aya, ah, ya, tekanan dan sebagainya. Uh, bagi Bigo, bagaimana Bigo hmm. melihat bahawa rahsia ini sebenarnya kalau dapat kita kawal dengan satu perkara yang elok, kita dapat ada komunikasi yang baik dengan pasangan. Sebenarnya itu bukanlah satu rahsia tetapi itu mungkin boleh menjadi sesuatu perkara yang dapat merapatkan dan juga menyemarakkan lagi hubungan rumah tangga. Erm um, sebenarnya kalau ikutkan daripada hadini punya lah. kita saya buat summary saya sebenarnya rahsia tu kalau boleh dikurangkan lah dalam uh -huh. dalam uh, relationship okay. So saya ada uh, bagi satu contohlah um, uh -huh. seorang suami ni berhasrat kepada isteri dia sebab dia orang dalam keadaan susah uh, tinggal hanya sedikit duit yang uh, perlu untuk survive tapi suami dia ambil duit tu dan suami dia di belakang isteri dia di invest uh -huh. untuk satu bisnes yang dia rasa boleh mendatangkan uh, uh -huh. keuntungan last kali tak juga. Mm -mm. So benda tu kadang-kadang rahsia yang macam ni yang sebenarnya boleh mengundang padah. Sepatutnya benda tu di, dikongsikan. And at the end of the day saya rasa setiap rahsia yang ada tu sekiranya kita share mm -hmm. ataupun kita tidak tidak simpan uh, sampai dia boleh menimbulkan rasa syak wasangka tu benda tu pada saya kalau apa saja positif dalam rumah tangga benda tu yang kita perlu ada sustain, untuk sustain sikit-sikit hmm. boleh lah tapi saya dah tak praktis lah berahsia benda tu jadi lah. ha. ini satu contoh contoh hmm. Fahri hmm. contoh yang bagus untuk dijadikan ikutan ah, ye, ah. betul <laughs> saya pun pasal perkataan untuk para lelaki lah saya pun ambil pendekatan macam tu bila ada sesuatu masalah ataupun satu keputusan yang boleh memberi impact kepada semua pihak hmm. kita kena cerita Syabat. itu ha. Alah, kita kena cerita. Okey, kita nak tanya nak menyelami hati wanita pula lah sebagai seorang isteri. Okey, kadang-kadang kita berpelbagai karakter wanita ni. Ada pada suka sikit siapa telefon tu, apa asal bunyi telefon sikit nak tengok siapa dan juga kadang-kadang ada yang tak ambil kisah langsung. Jadi mm. macam mana ni kita nak tahu apa yang terbaik dan sebaiknya sebagai pasangan, sebagai wanita untuk mengendalikan isu ni sebenarnya, kepercayaan dan kecurigaan ni. Oh, <coughs> kalau macam pada saya eh. Uh, lelaki tu kalau macam uh, dia nak berahsia tu memang betul lah cakap Tuan Syafir tadi memang kena ada some things yang kita kena berahsia ada satu benda yang kita tak perlu berahsia okay, macam contoh Bigo cakap tadi pasal uh, satu cerita yang uh, diinvest kat belakang pasal bisnes ke apa ke kan saya rasa benda tu uh, perlu bercerita tak perlu berahsia sebab sekurang-kurangnya kalau dia bercerita dengan isteri dia mungkin isteri dia boleh membantu bagi idea ke apa benda-benda macam itu tu tak apalah tu tak perlu pun tak perlu nak berasa sebab itu memang macam Farin cakap tadi itu dia ada kena-mengena dengan keluarga kita jadi benda tu kita kena tahu kalau personal dia kalau saya lah kalau personal dia saya pun tak nak tak nak ambil tahu sebab macam tak apalah you ada settle sendirilah kan tuhan. Uh -huh. dia, kalau kita campur pun nanti lagi dia stres uh -huh. uh, okay. jadi uh, pada saya lelaki ni dia kena pandai main lah, okay. apa yang dia rasa dia patut simpan apa yang dia rasa patut simpan tapi banyakkan bercerita dengan isteri apa masalah itu sebenarnya Itulah walaupun betul. isteri tak bertanya uh -huh. uh, tak bertanya tapi uh, galakkan uh, apa bercakap dengan isteri apa masalah dia supaya supaya isteri dia faham dia lebih dalam insyaallah bila uh. dia terangkan uh -huh. aku punya muka Ah, bom baik. Tu belum check WhatsApp group kita. Tapi tadi Bigo dah beri rumusan Bigo bahawa mm. melalui topik kita hari ini apa yang paling penting rahsia itu tak perlu dalam hubungan Kurangkan, kurangkan, Itu daripada Bigo. Tapi kita nak dengarkan rumusan daripada Cik Saiful sendiri berkaitan topik kita pada hari ini. ...perlu ataupun tidak sebenarnya berhasil dalam hubungan rumah tangga. Dan benarkah pula kalau kita terlalu berhasil ini... dia mungkin boleh menimbulkan lebih banyak masalah... Hmm. ...daripada kebaikan dalam hubungan rumah tangga. Okey, terima kasih. Sekarang rumusan saya untuk hari ini. Keningat ya. Lelaki mulutnya adalah di hati. Wanita hatinya di mulut. Sebab itu kalau kita melihat bahawa... secara rumusannya bahawa orang perempuan lebih suka... ...untuk menceritakan sesuatu perkara. Orang lelaki lebih suka untuk menyimpan sesuatu perkara tersebut. Namun... Uh, seandainya uh, perkara tersebut macam yang saya katakan tadi ambil kepada dasar hukum kita antara dua kemudaratan pilih yang paling kurang mudarat hmm. kalau menceritakan rahsia itu mendatangkan kemudaratan yang cukup besar macam kata uh, Paulina tadi dia pun tak nak ambil tahu tak nak stres hmm. <laughs> hmm. kan uh, so maka elakkan, elakkan eh so tetapi kalaulah mencerita itu mendatangkan kebaikan untuk diselesaikan bersama-sama melihat kepada pasangan masing-masing tak kisahlah suami ke isteri ke bagaimana penerimaan mereka so kalau mereka boleh menerima dan sebagainya mm -hmm. dipersilakan insyaallah dan saya kira kecurigaan itu juga perlu dikawal jangan sampai jadi terlebih sehingga mudarat Miza. betul mm -hmm. Insya Allah. terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada ketiga-tiga tetamu kita Encik Saiful, Insya bigu dan juga linda di atas perkongsian yang saya kira banyak manfaat mm -hmm. yang dapat kita guna pakai dalam kehidupan kita seharian insyaallah peringatan untuk diri sendiri juga dan yes. juga anda penonton kita nak berehat dahulu seketika kembali lagi selepas ini